Military. Weh, dengar. Aku ajar korang, korang tak dengar. Faham dengar. Uish. Tut, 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 tut. Yang tu lagu Pipin kan? Ye, korang dah tak gaduh. Ye. Bang, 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 Ya, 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 ya. bang, Ya, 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 bang. ya. Sibuk dong kau ni nombor 3. Gila rumah lain. Mak Syah nombor 3 ni. Ya tu. Umat tu. Patutnya kita kick je tadi. If you leave, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down. Saya ada bunyi kita. Innalillah. Anjing ada orang, anjing ada orang. Bang, jangan cakap macam tu bang. Abang kena cakap macam ni bang. Dok, dok. Oh, bot. Tak apa bang. Saya ada. Walaupun tadi abang mati, saya ada. Minum air. Eh, janganlah sibuk. Aduh. Kau dapat kan? Oh, tak boleh tu. Relax lah tu. Janganlah marah aku je. Saya tanya. Kau. Bodoh je nombor 3 ni main tiba tembak. Dah dah bodoh. Bodoh sial. Bodoh tu. Ni. Ada AWM tu. Saja. Cantik gila. Macam rumah aku. Sebablah. Dia tembak bodoh. Aku tembak. Bodoh dia tembak lah. Bodoh. Siapa tembak bodoh? Bodoh eh. Dia kata Enemies ahead. Ya guys. Tolonglah. Let's Betul lah go. sekali. Watch out. Seronok dapat bunuh orang. Haha, kau mati dulu sebelum aku. Mati dulu ke ni? Kan dia boleh Asal kau tembak. nak mati dulu sih? Bang, tolong bang. Anjir. Boleh tengok aku. Boleh tengok aku. Mati dulu. Aku ingat aku yang mati tu. Aduh, dah buat tu.
Aduh Fan, nanti silakan. Ya, last. Dah habis dah. Dah habis. Haha. Last man standing. Siuk lah. Aku berangkap pun boleh. Tidak. Kau campak kat atas kan? Campak kat atas. Oh, fuck.